Perubahan takrifan umur belia dari 40 tahun ke 30 tahun berkuat kuasa kurang 3 tahun lagi akan dilaksana secara berperingkat. Ia dilakukan menerusi pelan peralihan kepimpinan untuk mempersiapkan belia sebagai pemimpin muda. Pindaan terhadap dasar dan akta mengenainya juga diperhalusi supaya ia memberi impak signifikan. Jawatan kuasa penggerak akan ditubuhkan dengan kerjasama kepimpinan majlis belia untuk menyusun atur aktiviti bagi membentuk kematangan dalam aspek kepimpinan dalam kalangan belia. Perubahan tarifan umur belia bertujuan menyeragam keremajaan kepimpinan belia lebih awal supaya negara mengikut piawaian antarabangsa. Di peringkat Asia Tenggara ketika ini, hanya Malaysia dan Brunei menggunakan tarifan umur 40 tahun sebagai golongan belia. This is the first time we work. Secara yang lainnya saya nak cadang. Kita hanya akan bincang soal pindaan kepada akta yang melambangkan perubahan ataupun yang memberi kuasa penguatkuasaan kepada pindaan umur itu pada tahun 2018 setelah peralihan ini selesai barulah kita buat pindahan akta. Kalau kita pindah akta dulu, lepas tu barulah kita nak cari pemimpin muda, barulah kita nak buat perubahan kepada keahlian persatuan dan pertubuhan, pertubuhan belia. Saya risau persatuan dan pertubuhan belia akan mengalami masalah yang besar. Sebab itu lebih baik kita menjalankan program Dalam pada itu Khairi menjelaskan kerajaan tidak menghalang golongan mahasiswa untuk berpolitik selagi mereka tidak melanggar undang-undang atau peraturan universiti masing-masing. Beberapa inisiatif telah diambil bagi merapatkan jurang digital serta meningkatkan akses internet di kawasan yang tiada atau kurang liputan terutamanya di pedalaman Sabah dan Sarawak. Menerusi jawatan jawapan bertulis, Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Dr. Muhammad Saleh Tun Said Keruak berkata, inisiatif itu diperkenalkan di bawah kerangka ke pemberian perkhidmatan sejagat Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 bagi Sarawak sehingga hari ini 90 pusat internet satu Malaysia 660 wifi community yang sebelum ini dikenali sebagai kampung tanpa wayar dan 203 menara telekomunikasi di bawah inisiatif Time 3 telah dibina bagi Sabah pula ia melibatkan 96 pusat internet satu Malaysia 856 wifi community dan 212 menara telekomunikasi di bawah inisiatif Time 3 Datuk Seri Dr. Muhammad Saleh menjawab soalan BN Kanawit, Datuk Aaron Ago Dagang yang ingin tahu strategi bagi mengatasi masalah sambungan internet di kawasan luar bandar di kedua-dua negeri itu. Selain itu, Perdana Menteri sewaktu membentangkan bajet 2016 baru-baru ini telah mengumumkan peruntukan RM1.2 bilion ringgit di bawah Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia untuk menambah baik infrastruktur telekomunikasi negara termasuk di Sabah dan Sarawak. Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM, hanya bertindak selaku pemilik dan menguruskan semua masjid yang dibina, bukan menyelia sebarang peruntukan kewangan projek pembinaannya. Menjelaskan perkara itu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Jamil Hibaharu memberitahu, tata cara soal kewangan diselia Jabatan Kerja Raya, JKR. Dalam soal tender, ia dilakukan secara terbuka. Dalam konteks Mawib yang berhormat, saya suka nak memaklumkan Mawib sejauh sekarang dia menggunakan peruntukan daripada wang-wang yang telah saya sebutkan sebentar tadi Iaitulah wang lebihan daripada pemberian zakat setelah menumpukan ini pun juga berdasarkan kepada fatwa yang telah dikeluarkan pada tahun 1995 iaitu wang yang dipanggil dengan al-faid wang ini adalah untuk tujuan lebihan-lebihan sahaja dan fokusnya ialah untuk fi lebih-lebih lagi untuk pembinaan masjid-masjid baru tidak ada mana-mana pembinaan pun ini dibuat uh, melainkan dalam keadaan tender terbuka dan mematuhi peraturan-peraturan yang telah ditetapkan oleh pihak kerajaan. Makasih. Pemilihan kontraktor untuk melaksanakan projek pembinaan baharu dan baik pulih masjid dibuat berdasarkan tata cara yang melibatkan empat jawatan kuasa iaitu spesifikasi, buka peti tender, penilaian tender dan pelantikan kontraktor. Menerusi rancangan Malaysia ke-10, JAKI menerima peruntukan untuk membina empat masjid baharu. Lima masjid sedang dalam proses pembinaan semula dengan kos antara 8 juta hingga 13 juta ringgit setiap satu.